Selalunya kalau video-video macam ni, orang akan buat kelas berbayar kan. Tapi Yasin macam, Assalamualaikum, apa khabar semua? Okey, hari tu Yasin dah buat dah video pasal TikTok beg kuning ni. Cara buat duit menggunakan beg kuning kat TikTok. Tetapi bila Yasin habis rekod, Yasin tengok balik file tu, Masya Allah, audio dia problem, masalah. Sebab apa Yasin semak ni, dia tak cucuk rapat. Mic ni tak cukup rapat, so membuatkan audio bunyi static. Jadi dia ready kan. So memang out gila. Yasin try repair pun tak dapat dah. So bila tak dapat repair, Yasin try lah upload tu ramai, 2-3 orang lah. Komen nampak, boleh tengok lah komen kat sini. Dia cakap audio rosak, tak faham apa semua. So nampaknya Yasin terpaksa lah buat balik. Macam Yasin buat balik, Yasin cerita balik macam mana perjalanan Yasin dapat RM1000 dengan beg kuning TikTok selama 10 bulan. Sebab okay, macam Yasin tahu 10 bulan sebab start je Mia lahir, Mia beranak aja. Yasin start buat video tu lah, video yang tuam tu. Hampa boleh tengok video Yasin tu, video Yasin tuam Mia dengan Yasin man pakai bedung dia. Start dengan 2 video tu Yasin buat filet dan adalah sales sikit slow. Cuma yang video yang paling rancak sekali naik adalah video yang hampa boleh tengok video kuku tu, cara pemasangan water filter. Itu yang paling banyak sales lah, yang boleh cecah 1000 cepat sebab dia video tu lah. Hampa boleh tengok, hampa search ya TikTok Yasin. Hampa boleh tengok Yasin ada pin 3 video, video yang bedong tu Yasin dah tak pin, Yasin pin 2 video tu je. So hampa boleh tengok balik. So first kita pergi balik macam mana cara nak buat affiliate TikTok first. Okay, dia rekod tak screen? Alah, screen tak rekod, kena rekod balik lah. Okay, 1, 2 screen tak rekod. Okay, so apa tengok screen kat sini ya. Okay, first apa search App Store. Kalau pakai Android, apa search Google Store. Pertama kali apa perlu ada adalah, alah, internet slow lah. Okay, apa search Seller Center. Search dan install ni TikTok Seller Center ni. Apa install dulu. Apa ada TikTok, apa ada Seller Center. So lepas apa ada install, sebab ada orang kata tak faham kan, kita buka balik Seller Center. So dia akan, Yasin tak pasti kalau baru macam mana, tapi kalau yang Yasin punya macam ni sekarang, tapi kalau yang baru mungkin hampa kena tekan sign up lah. So bila lepas hampa sign up, hampa pilih link with TikTok, akan link dengan account hampa. So dari situ hampa kena isi lah form dia, dia minta IC, nama. Yasin tak ada screenshot benda tu sebab dia kena ada nombor telefon baru. Yasin perasan setiap satu nombor telefon dengan satu TikTok shop. Kalau tak silap Yasin lah, sebab Yasin ada 2 nombor telefon, satu tu dah kena ban TikTok. So Yasin pakai second punya untuk buat, yang buat TikTok sekarang. Yasin tak pasti kalau sekarang macam mana, tapi itu salah tu cara dulu. So buat 2 benda ni lah, install Seller Center tu, isi dan register. So dalam masa 1 jam pun dah boleh ada beg kuning dah. Tu Yasin pernah buat lah untuk kawan Yasin. So hampa try buat tu. So lepas buat tu, Yasin tunjuk cara-cara dia lah. Lepas dah ada beg kuning, buka TikTok ke, tekan home. Ni masih ni, okay. tekan profile. Lepas tu ada lambang, dia akan ada lambang beg kuning beg ni. Sebelum ni kalau hampa tak ada beg kuning, dia tak ada lambang ni. So hampa tekan, dia keluar TikTok shop creator center. Tekan tu. So kat sini ada performer lah, kita boleh tengok lah performa kita macam mana 7 hari lepas, macam mana hari ni, macam mana tak ada sale. 7 hari lepas ada estimation, commission. So untuk letak produk kat showcase, tekan produk marketplace. Betul, pilih lah barang-barang apa, contohnya kerusi outdoor ni contoh lah. Dan kalau boleh ambil 4.5 kat atas. Ok, macam ni camp, garden shade shop. Okay, so macam mana nak buat beg kuning? Saya ajak ni cara mudah lah buat beg kuning ni. Hopefully faham lah. Tekan, okay, sekali lagi. Tekan TikTok Seller Center. Lepas tu tekan produk marketplace. Sebab Yasin time Yasin buat TikTok, Yasin banyak refer buku ni lah. So apa boleh belilah kat beg kuning kat bawah ni, ataupun link kat bawah ni. Okay, kita search nama dia TikTok Marketing. Okay, dah keluar ni. And by month ni, tekan tekan add lah, senang. Tekan add. So dia dah add tu shortcut, tekan view lah.
Tengok. Okey. So sekarang dia dah ada kat showcase kita. Showcase pula showcase. Oh, showcase ah. Showcase, showcase. Ha. Showcase. Okey, lepas tu kita buat video. Contoh buat video. Oh, boleh rekod video kan tak? Okey, so sekarang skrin ni boleh rekod. Okey, hangpa cakaplah. Ni contoh-contoh ah. Okey, hangpa tahu dah macam mana nak buat hook yang padu dan nak dapat idea kalau kering sangat kontang. Nah, apa guna buku ni? Buku ni ada cerita banyak gila pasal hook, pasal konten, macam mana buat video, macam mana nak bagi video bermanfaat, semua dalam buku ni. Okay, apa tahu tak macam mana nak buat hook yang padu dan nak dapat idea kalau kering sangat kontang. Nah, apa guna buku ni? Buku ni ada cerita banyak gila pasal hook, pasal konten, macam mana buat video, macam mana nak bagi video bermanfaat, semua dalam buku ni. Okay, apa tahu tak macam mana nak buat contoh yang padu. Tekan next. Pastu aku tulis lah. Buku TikTok marketing ni, ni apa punya, maksudnya apa kena sini fikir macam mana nak buat ayat yang padu-padu lah. Ni sini so, contoh kat sini caption ni pun main peranan apa kena buat ayat yang ugi lagi. Contoh lah, kita bagi satu lah, satu sebenarnya satu lah. Ugi kalau apa, ugi kalau ada beg kuning, beg kuning tapi tak boleh buat duit, tak boleh buat, tak boleh buat income kudak-kudak. Contoh-contoh jadi tak kata power tapi contoh. Lepas tu dia ada tulis tu, ikutlah nak letak hashtag macam Yasin. Saya akan letaklah hashtag Yasin pun supaya branding Yasin tu ada. Kalau dia FYP, rezeki lah. Hashtag FYP tu korang pun nak letak, tak letak tapi terpulang. And then ada add link kat situ, tekan add link ke product suggestion. Dia dah ada suggestion lah, dia dah tahu dah. So tekan add. So kat sini art of the marketing, dia dah ada ni. Ataupun nak pilih beg kuning di sini. Ni orang duduk pilih kan, beg kuning di sini. Kadang-kadang beg kuning ke bohan. So video ni akan ni. So settle. Itu contoh ah. Tu tekan apa post. Saya tak mahu lah sebab video ni saya rasa kurang. Isin kurang bersedia dan Isin tak suka sambil ni macam dia, Isin tak proper lah, tapi itu salah satu cara dia lah. So income yang Isin dapat pun boleh tengok lah kat sini. Dan surprisingly ya, Isin terkejut ya, income kat TikTok ni, bila duit masuk TikTok, selalunya kalau Shopee, TikTok, YouTube, Facebook, lambat nak withdraw. Makan masa working day lah, 2 hari ke 3 hari ke 7 hari, ikutlah masing-masing berbeza. Tapi TikTok Yasin withdraw, hampa boleh tengok pukul berapa. Pukul berapa Yasin withdraw tu? Cepat gila. Cepat gila-gila je. Okay, Yasin withdraw okay, 3.22. Lepas tu pukul 3.25, duit dah masuk. Gila. Power gila TikTok. Maksudnya dia boleh buat secepat tu. Maksudnya Tak tahulah macam mana dia buat. So rasa silat lepas ni nak banyak guna TikTok boleh tak? Dah jadi macam bank lah. Tapi itulah, kat sini saya nak highlight. Hopefully Yasin berharap sangat video ni bermanfaat lah. Sebab Yasin rasa selalunya kalau video-video macam ni, orang akan buat kelah berbayang kan. Tapi Yasin macam, sebab Yasin dah janjikan dan Yasin rasa zaman kita macam mana, semua pun dah tengok, semua orang susah nak buat macam mana. Orang nak cari extra income tapi orang tak tahu macam mana side hustle macam mana yang sesuai, orang tak tahu. So Yasin berharap dengan hampa ada beg kuning ni, hampa boleh buat side income yang lebih dan dapat bagi manfaat pada keluarga hampa lah. Kerah zaman sekarang. So mungkin ada orang tak apa suka bila Yasin share ni, tapi faham tak? Kalau hampa faham dan kalau siapa yang dah buat dan dapat beg kuning apa sendiri, hampa boleh komen kat bawah. Yasin, aku dah dapat beg kuning dah. Apa-apa semua tu, hopefully dapat manfaat lah. Memang Yasin berharap sangat hampa boleh capai. Sebab okay macam ni, TikTok sebenarnya boleh pijau lagi. Kalau basically kalau yang 1000 untuk 10 bulan tu paling slow, paling lengai, paling sendu lah sebenarnya. Sebenarnya sebulan 1000 pun boleh, seminggu 1000 boleh. Tapi tu game lain lah, bukan game affiliate. Boleh game affiliate tapi memang ada cara dia. Tak apa, kita
buat dulu, bagi ke okay, Yasin nak, siapa-siapa yang dah ada beg kuning yang lepas tengok video ni, hampa buat, hampa ada beg kuning, hampa komen kat bawah. Lepas tu nanti kalau okey, kita buat next, ha, kita buat yang next punya video. Macam mana nak bagi video-video yang lagi padu, macam mana nak bagi video dapat video kreatif. Semoga bermanfaat. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah.